Geng, kita boleh tengok satu. Mari dengar ini isu apa? Isu nakkan timbalan Perdana Menteri. Nakkan Wan Syed, apa nama, Peja diangkat sebagai timbalan Perdana Menteri. Allahuakbar, rakyat duk tengah susah, hampa duk pikir kuasa yang sampai bila? Ha, rakyat tengah susah ni wey. Allah, Parti Bersatu ni, bukan aku nak kata Parti Bersatu dan UMNO ni memang tak ada guna. Cuba tengok, andai kata jawatan timbalan Perdana Menteri dapat, kira macam dapat dekat Bersatu, kita boleh tengok UMNO bukan melalak lagi. Andai kata jawatan timbalan Perdana Menteri tu dapat dekat UMNO, kita boleh tengok Bersatu ni melalak lagi. Pakat-pakat berebut duk nakkan kuasa. Kalau apa, kalau macam tanya aku, memang aku maki lah. Kuasa apa nama, haram bah sebut tak? Ha. Jadi hampa boleh tengok kan, tak boleh pakai UMNO dan juga Bersatu PAS tak boleh pakai. Mereka ni semata-mata duk nak kuasa ya. Bila adakah kuasa, tak buat kerja. Lo ni habaikan ada 70 orang menteri dan juga kemarin ditubuhkan jawatan apa nama, jihad. Ditubuhkan jihad apa tak untuk tangani apa nama, inflasi. Bro, dah senak rakyat, dah senak perut sangat dah. Rakyat dah senak, rakyat dah kena hadar, rakyat apa banyak bankrupt, rakyat teruk tengah mana. Baru hari ni hana plan buat. Sebab itulah Anwar Ibrahim labelkan hampa sebagai bangang. Saja-saja Anwar, kira macam Anwar Ibrahim takkan cakap macam tu. Anwar Ibrahim pun dia nak, kira macam dia nak kena jaga tutur-tutur percakapan dia. Apa faham tak? Saja-saja Anwar Ibrahim pun dia nak, kira macam apa nama, dia nak kena, kira macam dia nak cover, dia nak kena cakap elok-elok supaya supaya tak mencetuskan salah faham di antara pihak, kira pihak mana-mana. Tapi disebabkan kita boleh tengok sampai Anwar Ibrahim boleh mengeluarkan kata-kata bangang, apa fikir sendiri ya. Bro, kabinet sekarang bukan 23 orang, bukannya 27 orang, bukan 30 orang, bukannya 40 orang, 70 orang termasuk timbalan menteri. Kan bayangkan, asalnya dulu ni satu kementerian kontrol macam-macam, dan juga satu kementerian tu bajet tahunan tu okey macam contohlah 5 bilion untuk apa nama, satu kementerian. Sekarang ni satu kementerian tu dah dipecah-pecah. Jadi peruntukan tu pula kena pecah-pecah. Jadi bila macam ada di bahagian-bahagian mana-mana duit tak cukup, sebab tu tak dapat bantu rakyat. Tapi kalau macam sistem dulu punya, sistem satu kementerian kontrol banyak kan, kalau duit tak cukup, di atas ada ni 5 bilion untuk kontrol semua. Kalau satu bahagian tak cukup, boleh pi ambil lah tu. Tapi bila sistem sekarang satu kementerian dibahagikan bila salah satu tak kira apa, kira macam tak cukup, ah ha, gaul pala tak dapat buat apa kan. Jadi aduh, serabut gila punya jihad apa pun tak tahu. Lepas tu kumpulan jihad ni pula apa nama, dipengerusikan oleh apa nama, timbalan menteri komunikasi tu. Bukan bidang dia pula tu. Aku duk jerit sampai suara tak ada. Berfikir lah. Ni sekarang ni kerajaan apa ni? Saja-saja aku tak balon lah. Saja-saja kami rakyat ni, kami tak katalah dekat kerajaan sekarang.
Kan kok mana pun jujur aku cakap rakyat hangpa tolong share link ni hantar semua orang. Kerajaan sekarang dah tak boleh pakai. Kerajaan sekarang adalah kerajaan zalim sezalim-zalimnya. Kan itu pun depa tak buat GST lagi. Dan anda kata pilihan raya nak main ni, kalau BN menang ya, of course confirm. Tambah-tambah pula boleh dapat nasihat daripada Najib pula. GST hampa standby lah. Itulah boleh cakap. GST memang hampa ni memang hampa standby lah. Sebab apa? Tambah-tambah pula Ahmad Maslan. GST dapat turunkan harga barang. GST dapat turunkan harga barang. Tok dia. Kata dia. Kan? Jadi hampa fikirlah macam ada video aku tadi. Aku ada cakap apa? Semalam punya video aku ada cakap. Bila toke tu dan bila toke tu kilang dia kena bayar GST. Keperluan-keperluan produk dia pun kena bayar GST. Lepas tu jualan dia pun kena bayar GST. Dan bila macam jualan dia tu keluar, yang pengguna nak beli pun kena bayar GST. Jadi satu produk tu 4 kali GST. Jadi modal dia dah besar. Modal dia tu, sebab tu lah harga bila macam toke dia dah rugi satu, dia macam satu barang tu RM2. Sebab tu lah waktu zaman GST dia naik. Contoh macam ni lah, satu barang tu modal dia bertambah kira macam 7 rupang. Lepas tu 70 sen. Lepas tu dia nak cover balik modal yang dia rugi tu disebabkan tax, dia naikkan harga tu harga RM1. Lepas tu 3 ton dia ada GST kan, modal dia tu bila dia keluarkan barang tu dengan bahagia RM1. Lepas tu dengan jualan apa semua okey, tak apa. Itu lepas tu dengan tax apa semua RM1, 6 sen lah apa semua okey. Lepas tu bila GST tak ada, bila GST dimansuhkan, apa jadi? Adakah harga akan turun 70 sen balik? Mustahil. Bro, toke tu dah rugi mah. Toke tu dia dah rugi dah banyak tax. Dengan setiap apa segala mak nenek, produk dia semua kena tax. Kalau dia buat ayam, botol dia, dia nak beli botol pun kena ayam. Bil ayam pun kena ayam. Stiker dia pun kena ayam. Bil ayam kena tax. Botol dia kena tax. Dia buat stiker, stiker dia kena tax. Dia buat kotak, kotak dia pun kena tax. Jadi tax dekat satu produk botol mineral tu saja dah berapa harga. Apa fikir nak tengok? Jadi bila GST tak ada, jangan haraplah harga akan turun harga asal. Toke dah rugi kalau kena kat hang. Kalau hang orang menega, hang boleh fikir lah wahai orang UMNO, orang yang menyokong UMNO, yang menyokong GST. Lepas tu bila macam Pakatan Harapan menang hari tu, bila macam GST di kira macam dimansuhkan kan, hanya turun berapa? Saya ingat turun lah balik 6%. Hak yang dikenakan tax sebelum ni, tax tu tak ada lah. Harga modal kilang tu tetaplah harga modal juga. Kok mana pun harga modal juga lah. Kan? Sebab tu lah orang duk kata orang menega dia tak tahu. Orang yang tak menega dia tak tahu. Orang yang menega je tahu. Kan? Lepas tu orang yang tak menega duk buat semang rancak. Tanya bila ni pernah kira apa? Pernah apa nama buat jual menega apa tak? Tak. Oh, lepas tu duk semang rancak. Kan? Kerja pula bukan nak kata gaji cepat tapi masih sokong UMNO. Aduh. Gaji ciput je tapi masih sokong UMNO. Betul-betul hang buat leceh. Tak kesian. Betul-betul hang tak kesian diri hang. Kalau ni kalau hang tanya aku, hang dah lah gaji hang tu ciput. Lepas tu hang sokong UMNO. Hang betul-betul hang tak kesian dekat diri hang.
Itulah aku boleh cakap pun. Okey, geng. Oh, aku ingatkan Roblox. Okey, jadi ya. Sistem UMNO, sistem segala mak nenek. Bro, UMNO dah duduk dalam kuasa puluhan tahun. UMNO dah... Puak-puak UMNO, hang boleh pergi tanya Najib ke Noh Omar ke Tajuddin. Tajuddin kata dia dah duduk dalam politik 50 tahun. Hang bayangkan dalam masa 50 tahun tu, kan, dia duk harap income, gaji, duit, belanja semua daripada politik, semua daripada kerajaan. Dia bila dia jadi menteri, dia jadi esko, dia jadi ada pangkat dekat dalam parti politik tu, ke dalam Barisan Nasional kan, di dalam UMNO kan, duk boleh dapat duit puluh-puluh ribu sebulan. Waktu zaman PH memerintah, duit tak masuk, hanya masuk elok, hanya masuk gaji apa nama, gaji ahli parlimen dengan gaji dengan apa nama, elok-elok sikit-sikit pun, macam tu je. Duit tak cukup, kereta anak, kereta dia, kereta bini, kereta anak buat tiga orang, rumah lagi, beli rumah lagi, itu lagi, ini lagi. Sebelum ni cukup, sebab apa? Menteri. Sebab apa jadi menteri? Bila dah kalah, tak, lepas tu tak jadi ahli parlimen, memang sakit lah. Lepas tu handuk, lepas tu handuk jajah, kata rakyat yang derita, rakyat yang derita. Padahal hang yang derita. Orang ahli-ahli UMNO yang duk cari makan dengan politik UMNO, Barisan Nasional, depa aja yang perik dan depa aja yang apa nama, yang susah. Macam siapa? Macam Lomar Adam. Lomar Adam tu betul-betul hidup dia susahnya waktu 22 bulan tu. Lepas tu hidup dia yang derita, lepas tu dia berjaja kata rakyat susahlah apalah. Padahal dia yang susah. Dia tu plek kira macam presiden jasa tau. Jasa tu peruntukan juta tau, puluh juta tau setahun untuk jasa, untuk jilat kerajaan saja ni. Cuba bayangkan lah kan, bila macam apa nama, 22 bulan Mahathir hapuskan jasa, kan, tak ada siapa-siapa, tak ada buat untuk penjilat kerajaan pun. Lepas tu bila macam Muhyiddin naik, Muhyiddin buka buat Jacob 80 juta setahun. Lepas tu pakai awal-awal 40 juta setahun. Sebab tu lah apa, tolonglah jangan termakan helah-helah orang UMNO. Bagi tahu ke orang kejahatan-kejahatan, kezaliman, kejahilan yang UMNO, Barisan Nasional, Perikatan Nasional, walaupun lebay di atas kepala, walaupun sorban di atas kepala, jangan percaya. Ini adalah wayang politik. Dapat kuasa dulu duk kata kami kingmaker. Kingmaker tak mana aku nak tanya. Kingmaker apa? Kan? Kalau hang betul-betul hang kingmaker, hang dengan 18 kursi hang boleh ugut. Hang boleh ugut. Muhyiddin hang kira macam apa nama, hang boleh ugut. Ugut apa nama, Ismail Sabri, senang-senang sangatlah. Tak payah sembang lah dalam politik ni. Politik mulut baik dengan mulut jahat, lepas tu dengan betul-betul sama ada betul-betul dia pegang kepada cakap kata-kata dia, ataupun oh waktu jadi pembangkang hebat sangat, duk ceramah sana sini pun semua hebat sangat kan, lebih kurang macam Pakatan Harapan hari tu ke kan. Sedangkan yang kita janji tu kita mampu buat, salah satu gak